Perkembangan bola sepak dalam negara. Selepas setahun tanpa sebarang aksi, skuad Harimau Malaya kini tampil dengan imej yang lebih segak bergaya dengan susulan pelancaran jersi baru edisi 2020-2022 hari ini. Jersi yang ditaja oleh Nike itu menyaksikan skuad Harimau Malaya bakal menggunakan jersi utama atau home jersi dengan reka bentuk berkola buat kali pertama sejak 2007. Majlis pelancaran tersebut berlangsung secara maya dan disiarkan serentak di semua platform media sosial rasmi Persatuan Bola Sepak Malaysia FAM. Ia menampilkan 10 pemain kebangsaan diketuai Kapten Pasukan Aidil Zafuan Abdul Razak serta penampilan istimewa Ketua Jurulatih Harimau Malaya Tan Cheng Ho. Menurut FAM, pelancaran jersi baru ini terpaksa diadakan secara maya memandangkan situasi semasa Perintah Kawalan Pergerakan Bersyarat PKPB ekoran penularan pandemik COVID-19. Sebagai simbolik pelancaran jersi baru ini, Presiden FAM Datuk Hamidin Haji Mohd Hamin menjadi individu pertama yang menerima kedua-dua jersi home dan away Malaysia edisi 2020-2022 daripada Ketua Pemasaran Sukan Nike Malaysia Ernest Rodriguez di Wisma FAM Kelana Jaya. Sejak Nike menaja jersi pasukan kebangsaan Malaysia, kesemua 7 reka bentuk jersi home sebelum ini adalah tidak berkola sekaligus menjadi penampilan baru skuad Harimau Malaya. Jersi kedua atau jersi away turut menampilkan kelainan apabila buat pertama kalinya tiada warna biru, putih atau merah seperti kebiasaan sebelum ini. Skuad Harimau Malaya yang kini di kedudukan 153 dunia akan kembali meneruskan saingan kelayakan Piala Dunia 2022, Piala Asia 2023 pada Mac 2021 serta saingan Piala Suzuki AFF 2020 yang ditunda ke April dan Mei 2021.